Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Adakah harus berbekam? Dia panggil bekam. Dia panggil al-hijamah. Supaya dengan Nabi lalu kok dalam puak di kalengi, puak Nabi tu Ibrahim dia ada pesan, tu dia hey Muhammad muraiklah. Tu dia Ibrahim ke tak? Pada panggilan tu, kalau tak silap kat mana Malik Israq tu dia. Malik Israq tu berlaku Nabi turun tu, pakat ada pesan lah. Hey Muhammad, lazim kamu dengan bekal mur ummataka bil hijamah. Suruh akan umat kamu dengan bekal. Dia pakai ahli langit, pakai ada pesan tu Nabi suruh pada umat dia bekal weh. Kelik mari suruh bekal alai. Mana kata mur ummataka bil hijamah. Musuruh akan umatmu ya Muhammad dengan bekal. Sebab bekal ni orang panggil satu amalan untuk nak menyihatkan badan. Tiba-tiba tengah-tengah kita dek puasa supaya ning ni kan, lepas tu nak bekal boleh ke tak? Ni dalam mazhab kita Syafi'i tak apalah. Tak apalah dalam mazhab kita Syafi'i ni. Tapi kalaulah mazhab kita taklid pada awal bulan baru ni nak puasa sebulan mengikut Maliki, hari ni tak ada niat puasa. Kemalas-malas lupa niat puasa. Tapi tak ada niat puasa pun tak apalah, ia terpakai dah sebab kita gak, sebab kita dabar dah dengan puasa sebulan tu. Niat puasa malam mula-mula aku puasa nawaitu sauma syahri ramadhan kulli, semua kita niat sebulan. Patut semalam lupa niat. Bila lupa niat hari ni tak apa. Tak apa. Dengan maknanya puasa hari ni puasa. Sebab kita jaga dah niat kita, kita jaga dah. Bila niat kita jaga dah, lepas tu kena jaga pula makruh. Makruh dalam mazhab kita Syafi'i, jadi mazhab demo kira berat sikit. Oleh yang demikian, walaupun kita jawab kata tak batal puasa, tak batal puasa, iyalah tak batal puasa indana, di sisi kita Syafi'i tak batal puasa. Asy-Syafi'iyah tak batal puasa. Indana Syafi'i tak batal. Bila tak batal puasa, bukan berarti dekat tak batal. Tak batal, tetapi makruh. Dalam bulan Ramadan, kita puasa, lepas kita pergi berbekam. Makruh. Dia tak ada batal. Jadi makruh. Tak ambuh juga lah kalau makruh. Kan? Sambil orang semaya witi. Kalau satu rekaat, makruh. Tak hipung dengan dua rekaat dia. Dia panggil mukaddimah dia tu. Kan? Usalli sunnata mukaddimati witri rekaatan. Kita tak ada semaya mukaddimah dah. Kita pergi semaya witir. Pergi semaya witir hanya satu rekaat. Kamu nak sabar dengan witir satu rekaat. Sekurang-kurang. Tapi ulama kata aliktisar alaiha. Kita pergi simpan di atas so. Kita pergi simpan di atas so tu makruh. Semaya witir satu rekaat makruh. Ke atas setengah. Khilapul awla. Mana tak comel. Tak comel, dia tak comel. Oleh itu bila kita nak semayat, bila kita nak deh, bila kita nak semayat witi, jangan kita semayat so. Kita kena semayat tiga. Lepas tiga tu boleh nak buat satu salat pun boleh, nak buat dua salat pun boleh. Ada satu tiga rekaat kita buat dua salat. Apa kita nak buat malam-malam tu? Kalau kita nak buat satu salam pun boleh. Tiga rekaat dengan satu salam. Yajud. Harus kita buat begitu. Itu dia deh.